Mulalah. Saya mulakan dulu ya. Okey, Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua yang mengikuti program pada hari ini. Let's learn journaling. Sebelum itu, kami ingin memperkenalkan diri kami. Nama saya Faris Arif dan boleh panggil saya Faris. Nama saya Aida Syakira. Kalian boleh panggil saya Aida. Kami adalah pelajar Diploma in Corporate Communication di College Universiti Politek Mara Kuala Lumpur. Kami akan mengacarkan sesi live Let's Learn Journaling, iaitu salah satu aktiviti yang dikendalikan di bawah Confess Sense of Sustainability 2022. Dengan kita pada hari ini, kita ada Puan Nadia. Dijemput Puan Nadia untuk memperkenalkan diri. Silakan. Terima kasih kepada pengacara majlis. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nadia binti Muhammad Abdah dan saya dari Seri Kembangan lah. So hari ini saya sangat berbesar hati kerana pihak KUPTM Kuala Lumpur sudi menjemput saya lah untuk berkongsi tentang apa itu journal. Okey, terima kasih Puan Nadia. So hari ini kita semua akan belajar ilmu baru yang menarik, iaitu tentang journaling. Mungkin ada juga yang belum pernah mencuba journaling sebelum ini. Menarik Aida. Jadi mesti kita dapat belajar banyak benda, banyak perkara tentang journaling pada hari ini, seperti pengenalan journaling, jenis-jenis journal, cara menghias dan perkongsian idea bagi mereka yang baru memulakan journaling. Betul tak Aida? Saya rasa Aida ada masalah. Jadi sebelum kita mulakan, semua peserta yang ada bersama kita dalam Google Meet pada hari ini bolehlah siap sedia dengan beberapa keperluan seperti notebook, pensel warna, marker ataupun sebarang alat menghias. Jadi semua dah sedia tak? Kalau dah sedia, cuba komen sikit dekat chat box tu tengok. By the way, kita ada malam ni juga kita akan ada pengumuman. Jadi lepas habis session bolehlah tunggu untuk pengumuman cabutan bertuah. Yes, dah saya dah bersedia, ready. Oh, bagus-bagus. So, tanpa membuang masa, kami mengalukan Puan Nadia untuk memulakan aktiviti kita pada hari ini. Berikan tepuk tangan. Okey, terima kasih. Sekejap saya share dulu. Oh, sorry, internet saya terputus sekejap eh. Okay, boleh nampak ke slide show saya? Boleh Puan. Okay, Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini saya akan berkongsi tentang apa yang saya tahu tentang journal. Tapi sebelum tu saya nak beritahulah, saya bukanlah orang kata apa, ya, orang yang sangat-sangat expert lah tentang journal. Tapi hari ini cuma saya nak berkongsi apa yang saya tahu dengan anda semua. Okay. Okay, antara isi kandungan yang akan kita yang akan saya kongsi hari ini ialah apa itu journal, kenapa kita nak mula journaling, 5 jenis journaling yang beginners boleh buat selepas sesi perkongsian ini, dan saya akan juga kongsikan contoh-contoh dan idea lah apa yang saya telah buat dengan journal saya, dan kejap lagi kita akan ada sedikit demo lah macam mana kita nak hias journal spread. Okay, pertama sekali kita pergi kepada pengenalan kepada journaling. Okay, pertama sekali bila kita nak mula journal, kita kena tahu apa itu journal. Okay, journal ni apa sebenarnya? Biasanya kalau kita dengar, kalau orang yang belajar dekat universiti, dekat college, kita biasa biasa dengar journal ni macam artikel ilmiah kan? Kalau saya tanya kawan-kawan saya lain pun dia kata, oh journal tu yang ni kan yang kalau kita nak buat thesis, nak buat project paper, nak buat literature review. Tapi ni
Bukan. Journal dalam kongkatan satu alat ataupun tool di mana kita nak rekod aktiviti harian kita. Kita boleh tulis apa sahaja yang kita fikirkan hari tu, kita nak luahkan perasaan ke ataupun ada sesuatu yang mengganggu kan fikiran kita, kita boleh tulis. Kita juga boleh tampal gambar-gambar artis kegemaran kita ke, lirik-lirik lagu, apa sahaja dalam journal kita. Jadi journal dekat sini dalam perkongsian hari ini, dia bukan artikel ilmiah. Journal dekat sini ialah macam diary lah, pendek kata dia macam diary. Tapi dia bukan diary. Okay, jadi saya teruskan. Okay, antara kebaikan journal. Apakah kebaikan bila kita mula journal? Pertama sekali, ni apa yang saya rasalah. Bila saya mula journaling sejak 2017, saya kurang stres. Sebab apa kurang stres? Bila ada benda yang kita rasa, tak best lah hari ni kena marah dengan cikgu. Hari ni, apa je lah apa-apa yang kita rasa tak best hari tu, kita boleh tulis dalam journal kita. So bila kita dah tulis, kita dah meluahkan perasaan kita. Jadi kuranglah sikit kita nak tulis benda yang pelik-pelik dekat IG, dekat Facebook. Sebab kita dah tulis dalam buku, kita dah luahkan perasaan kita. Okay, selain daripada tu, journal juga membantu untuk kita ingat tentang sesuatu perkara. Okay, kita nak ingat apa yang kita nak buat hari ni. So dalam journal kita boleh masukkan to-do list. Okay, kemudian kita juga boleh mengasah kreativiti. Dekat sini maksudnya dalam journal tak semestinya kita tampal-tampal stiker, washi tape tau. Dalam journal kita boleh practice drawing, doodling, macam-macam. Kita boleh practice creative writing dan sebagainya. Okay, kemudian kita juga boleh memperbaiki tulisan tangan. Kalau kita pilih journal yang secara tradisional lah, kita guna notebook, kita boleh practice tulisan kita. Kita boleh nampak perbezaan tulisan kita, handwriting kita masa kita mula-mula buat journal dengan bila kita dah lama buat. So kita nampak perbezaan. Okay, kemudian bila kita buat journal, kita boleh juga menambah added value kepada diri kita. Contohnya ini yang saya rasalah bila saya dah buat journal. Sebelum ni saya rasa saya tak pandai melukis. Saya tak reti nak buat doodle sebenarnya. Tapi bila dah mula buat journal, rupanya aku boleh rupanya nak melukis. Aku boleh rupanya nak buat doodle ni. So kita ada tambah value dalam diri kita yang sebelum ni kita rasa kita tak tahu, rupanya kita boleh buat. Okay, selain tu kita boleh menguruskan pemikiran kita. Maksudnya kat sini kita bila kita ada satu perkara yang mengganggu fikiran kita, kita boleh tulis je dalam journal kita. Kita tulislah hari ni banyak sangatlah kerja, lecturer bagi saya banyak kerja. So tulis apa benda yang kita fikirkan tentang kerja tu. So otak kita tak adalah macam wah serabutlah asyik teringat-ingat. So kita transfer dia ke dalam journal. Okay. Kira macam kita luahkan perasaan kita tapi bukan dekat orang lah. Orang introvert biasanya dia suka orang lain kan. So kita tulis siapa yang macam kita geram sangat hari tu, rasa nak marah ke. Tapi orang lain tak boleh tahu, kita tulis dia dalam journal kita. Tapi janganlah, kita janganlah share journal kita dengan orang lain kalau kita ada tu benda yang pelik-pelik kan. Okay, lepas tu okay. Perkara yang paling penting sekali setelah saya mula journal sejak 2017, kita kena jelas dengan tujuan kita nak mula journaling. Kenapa kita nak mula journal? Sebab suka-suka ke? Sebab sebagai salah satu terapi diri kita, nak kurangkan stres, atau kita nak discover kita punya potential kita, ataupun kita nak jadi kreatif. Saya nak share sedikit lah apa yang saya alami masa 2017-2018. Masa tu saya mula journal, buat journal. Saya nak macam nak luahkan perasaan dia lah. Saja-saja suka-suka sebab tengok kan dekat IG ramai orang share kan, dia buat bullet journal dia cantik. So saya pun buat. Tapi matlamat saya masa tu tak jelas sebab
saja-saja, suka-suka, kalau rasa stres baru nak tulis. So bila matlamat kita tak jelas, dia akan menghasilkan, kita akan jadi tak konsisten. Jadi kejap-kejap nak tulis, kejap-kejap tak nak tulis, lepas tu terus tak tulis. Itu yang saya alami lah sepanjang tahun 2017, 18, 19. Kejap tulis, kejap tak tulis. Sebab suka-suka. Tapi sejak PKP 2 tahun lepas kan, so saya duduk balik masa tu memang stres. Semua orang mesti stres kan. So saya tak tahu nak salurkan dekat mana kita punya stres ni. So saya fikir, okay, aku dah pernah buat journal. Apa kata kita teruskan journal? Tapi kita ubah cara journal kita. Kita kena tahu. So masa tu saya kata, okay, saya nak luahkan perasaan saya. So journal saya tempat saya meluahkan perasaan pada mulanya. So bila dah buat journal, masa tu memang dapat ni lah kurangkan sikit stres. Dan saya boleh konsisten buat journal setiap hari sampailah ke hari ni, sebab saya dah tahu, okay, journal aku untuk aku luahkan perasaan, untuk aku tulis apa yang terjadi pada hari tu. Sebab tu kita kena tahu kenapa kita nak mula journal ni sebenarnya. Kalau suka-suka memang biasanya tak konsisten lah. Dah ramai dah ada juga dekat IG orang DM, Nat, macam mana kita nak konsisten? So bila kita nak konsisten, kita kena tahu kenapa kita buat sesuatu. Sama lah macam kita belajar. Kenapa kita kena belajar? Kita kena tahu sebab apa kita belajar. Sebab nak degree, nak diploma, kita kena ada matlamat. Okay, so saya teruskan. Okay, ni antara 5 contoh journal yang sesuai untuk beginner buat. Pertama sekali, daily journal. Daily journal ni ala-ala bullet journal, tapi kita buat ikut acuan diri. Maksudnya kita buat ikut apa yang tersisa. Kalau siapa pernah tengok bullet journal, banyak tracker, ada mood tracker, ada apa lagi, exercise tracker, itu kita panggil bullet journal. Tapi kalau daily journal versi saya, kita simplify ikut keperluan diri kita. Okay, kemudian kita boleh buat book journal. So siapa yang suka baca buku, bolehlah cabar diri ataupun mulakan buat book journal. Okay, gratitude journal dekat sini maksudnya kita setiap hari sebelum tidur ke atau setiap pagi kita tulis apa yang kita syukuri, apa yang kita rasa bersyukur sangat Allah bagi dekat kita. Yang ni pun senang sangat nak buat untuk beginner, tak payah nak hias-hias pun tak apa. Okay, prayer journal ni konsep dia lebih kurang macam kita berdoa dalam solat lah, tapi kali ni kita tulis dalam buku. Kita tulis, so bila kita tulis kita boleh track, oh doa ni aku pernah doa, aku nak benda ni. Bila kita tengok balik, mungkin insyaAllah Allah dah kabulkan. Kita boleh tengok balik apa yang kita pernah minta lah sebelum ni. Dan yang ni pun popular juga sekarang ni, Quran Journal. Quran Journal ni bahasa lain dia tadabur Al-Quran lah, daripada ayat-ayat Al-Quran. Kita tadabur, keluarkan maksud dia, kita buat refleksi dan sebagainya. Okay, ada apa-apa nak tanya ke sebelum saya proceed? Kalau bagi pendapat Puan Nadia sendiri, mana yang Puan Nadia paling prefer untuk buat dan suka buat? Kalau saya sekarang memang fokus pada daily journal dengan book journal. Apa kan? Saya buat book journal dan sehari lah. Setiap hari tu ada benda-benda yang saya kena tulis. So dua benda ni lah yang saya suka buat. Gratitude, prayer dengan Quran journal ni kadang-kadang saya buat. Dua ni kalau beginner sesuai lah, daily journal memang sesuai buat lah. Okay, Puan Aida, kita ada lagi satu soalan daripada Nur Rifhan. Apa beza journal dan diary?
Puan Nadia, Puan Nadia okey tak line? Dalam jurnal kita. Internet putus ke? Puan Nadia internet putus-putus belum apa dengar sepenuhnya. So macam mana tak apa beza jurnal dan diary? Okay, saya tukar internet lain. Okay, saya ulang balik. Okay, beza. Boleh dengar kan sekarang ni? Okay, boleh-boleh. Boleh dengar ke sekarang? Boleh-boleh. Okay, beza journal. Okay, beza journal dengan diary. Journal ni kita dia tak semestinya kita kena tulis setiap hari. Kita mungkin hari seminggu tu kita nak tulis 3 atau 4 kali. Sebab journal ni kita tulis ikut keperluan. Jadi setiap hari kita kena tulis. Kalau kita jenis malas nak tulis diary, better kita buat journal lah. Journal tak perlu setiap hari. Kita ikut keperluan masa kita. Okay. Ada lagi soalan? Oh, so maksudnya journal ni adalah benda yang macam bila perlu baru buat, diary ni memang setiap hari lah. Maksudnya daily punya aktiviti macam tu lah. Asyik putus je lah sekarang. Okay, so dalam jurnal dia ada diary. Aduh. Saya minta maaf Puan Nadia tapi line Puan Nadia sedikit putus-putus lah. Saya minta maaf. Sebab sini dia baru lepas hujan. So sorry. Tadi dengar tak Ella saya cakap tadi tu? Dalam journal. Dalam journal boleh ada diary. Tapi dalam diary belum tentu kita boleh masukkan journal. So sekarang ni kelebihan journal, kita boleh juga masukkan diary dalam tu. So dia lebih macam-macam lah kita boleh isi dalam journal sebenarnya. Okay. Next. Okay, yang ni daily journal ataupun orang panggil bullet journal lah. Tapi daily journal saya dah ubah ikut kesesuaian saya sendiri. Okay. So dalam journal, kita boleh tulis apa-apa je. Kita boleh gabung. Ya Allah, sorry. Tak tahulah kenapa internet hari ni. Tak apa Puan. Kita faham sebab tengah hujan. Tak apa. Okay, so dalam journal kita, kita boleh gabungkan 3 dan 1. Boleh masukkan diary, boleh masukkan planner, kita boleh masuk tracker juga. So ikut suka hati kita lah kita nak tulis apa dalam journal ni sebenarnya. Okay, kalau orang yang tak ada idea nak tulis apa,
kita boleh guna journal prompts. Journal prompts ni maksudnya soalan-soalan yang kita boleh guna untuk membantu kita tulis dalam journal. Okay, so journal prompts ni banyak dekat IG banyak, dekat Pinterest pun banyak juga. Okay, ni contohlah kalau boleh nampak dalam gambar saya ni, ni antara contoh spread saya lah. What makes me happy. So saya tulislah apa yang buat saya happy. Okay. Kedua, book journal. Book journal ni memang memang saya sukalah, favorite saya setakat ni. So dalam book journal, kita biasanya kita tulis tentang apa yang, apa segala info yang kita dapat daripada buku. So kita boleh buat book review, kita boleh letak, kita boleh tulis favorite quotes kita yang kita dapat daripada buku yang kita baca. Kita boleh masuk reading tracker, okay. Bulan ni dah baca berapa banyak buku. Hari bulan ni berapa jam saya dah spend masa untuk baca buku. Lepas tu kita boleh masukkan list-list buku yang kita nak baca dan sebagainya. Dan dalam masa yang sama juga kita boleh jawab jugalah book journal prompts. Maksudnya soalan-soalan yang berkaitan dengan buku. Nanti kalau sempat saya share lah saya punya book journal apa yang saya dah buat. Ataupun boleh tengoklah dekat IG saya. Saya banyak share tentang book journal. Okay. Kemudian ni contoh gratitude journal. Gratitude journal ni kita tulislah. Ya Allah, ya Tuhanku. Alhamdulillah hari ni aku bersyukur. Aku hidup. Aku masih bernafas di dunia ni. Apa sahaja yang kita rasa bersyukur. So kita boleh tulis setiap hari, kita boleh tulis 3 atau 4 kali seminggu, terpulang pada kita. Sebab journal ni kita tak boleh nak paksa diri kita. Kita semua busy. Student busy. Orang yang dah kerja pun busy. So kita kena cari masa kita. Kita kena tetapkanlah, okay, seminggu aku nak buat journal 3-4 kali. Okay. Okay, prayer journal pula, macam saya cakap tadi lah, konsep dia macam kita berdoa dalam solat, cuma kali ni kita tulis. Kita tulis dalam buku. Okay, kita mulakanlah macam biasa, bismillah, kita bagi kata-kata pujian kepada Allah, kita punya Nabi Muhammad semua. Lepas tu barulah kita masuk apa yang kita nak, apa yang kita nak mohon daripada Allah. Tu antara kebaikan kita buat prayer journal yang ni, saya dah rasa lah sebenarnya. Banyak yang kita tulis lah setiap hari mesti. Kita ni manusia kan, manusia sifat dia selalu tamak. Tak pernah nak rasa rasa nak cukup kan. So kita tulis. So bila dalam lama saya tulis, lepas tu saya selak balik tengok. Doa ni dalam sedar tak sedar, Allah dah makbulkan. Contohnya macam ni lah hari ni. Saya tak pernah. Dalam doa saya memanglah saya ada tulis, Ya Allah, aku teringin nak buat bingkai journal tapi aku tak tahu macam mana nak buat, nak mula. Tiba-tiba pihak ada rezeki. Kontak. Rupanya Ya Allah dah, Allah dah makbulkan. So kita boleh tengoklah. Kita tengok balik. Sebenarnya Allah ni maha penyayang. So kita rasa Allah ni tak nak kabulkan doa aku. Tapi sebenarnya kita tak sedar. Dalam banyak-banyak yang kita minta tu mesti ada Allah dah makbulkan. Sebab apa yang kita nak tak semestinya baik untuk kita, dan apa yang kita dapat ni kadang-kadang kita rasa tak baik, tapi bagi Allah bagi apa yang terbaik untuk kita. Itu antara kebaikan prayer journal lah. Memang boleh cubalah, anda semua boleh cuba. Nanti lama-lama kita akan nampak kesan dia. Okay, yang ni Quran journal. Quran journal ni saya tak buat hari-hari lah. Ada masa kalau kita baca Quran tu ada satu ayat yang macam ayat ni macam menarik. Kita nak tadabur. So kita tulis lah. Yang ni saya beli buku, dah siap template semua. Kita tulis ayat maksud dia. Lepas tu kita keluarkan isi kandungan ayat tersebut dan refleksi kita terhadap ayat tu. Bila kita baca ayat ni, apa yang kita dapat pelajari, apa yang kita rasa. So dekat Instagram banyak Quran journaler yang anda boleh follow lah, macam Journaling Bonda, Sajidah Journal. Dekat situ anda boleh belajar lah macam mana kita nak tadabur ayat Al-Quran. Okay, selain tu dalam Quran journal kita tak semestinya nak tadabur. Kita boleh juga masukkan nota tajwid, ataupun kita kat TikTok kan banyak ustazah share sebutan ayat-ayat ni macam mana. So kita boleh masukkan juga dalam Quran journal. Pendek kata,
apa sahaja berkaitan dengan Quran, kita boleh masukkan dalam Quran journal kita. Dia jadi macam nota lah untuk diri kita. Okay, kita boleh juga doodle, kita boleh drawing juga, ikut kreativiti kita. Bila kita buat journal, ikut kreativiti kita. Kalau anda pandai melukis, doodle lagi baguslah. Memang memang best sangat. Okay. Okay. So macam mana kita nak mula tulis journal? Biasanya kan kalau orang yang tak biasa dengan journal, dia akan cakap, weh, nak buat journal ni aku kena beli washi tapes ke? Aku kena beli stiker ke? Kena banyak-banyak stiker ke macam nak gambar ni? Kena ada banyak pen warna-warna ke? So biasanya orang akan macam overwhelm tau. Eh, banyak kena pakai duit lah journal ni sebenarnya. Tak nak lah buat. Mana aku reti nak tampal-tampal ni? Kan tampal salah. Kan tulis comot. Kena koyak. Tak nak lah buat. Ini biasalah. Saya pun macam tu dulu. Overthinking sangat kan. Alah, kau salah ni. Buruk lah, tak cantik. Sebenarnya bukan siapa. Tak siapa pun nak tengok channel kita ni. Kita je yang tengok. So bila kita buat kan, sebenarnya kalau kita buat salah, kita tutup mata je. Nanti kan lama-lama anda akan nampak, makin lama channel anda akan makin cantik. Sebab bila kita biasa buat, kita tiba-tiba kita jadi kreatif lah. Okay. So sebenarnya bila kita nak mula journal, yang dua perkara yang penting, dua benda yang penting, alat tulis dengan buku je. Yang ni saya dah belajar lah dah 3 tahun, 4 tahun buat journal. Sebenarnya washi tape tu tak penting. Kalau nak tahulah, saya punya washi tape, punya stiker dari 2017 tak habis-habis pakai sampai sekarang. Sebab bila saya dah buat journal, kadang-kadang stiker ni macam tak penting pun. Yang penting sebenarnya apa yang kita tulis dalam tu. Tak percaya kan, boleh tengok dekat IG saya, saya ada share lah gambar-gambar stiker saya yang saya tak pakai pun. Beli-beli tak pakai. So yang penting notebook dengan alat tulis. Ada pen dengan pensel, pen baris lah cukup sebenarnya. Okay, so kita mulakan dengan apa je yang kita ada. Kalau tak ada stiker, tak apa. Ada beli majalah kan? Majalah K-pop ke, majalah apa, wanita, nona. Ambil je gambar-gambar dalam tu. Nanti saya tunjuk macam mana kita nak hias journal, guna apa yang kita ada je. Sebab saya punya konsep, guna apa yang ada je. Malas nak beli sebab yalah kita betul-betul macam kadang-kadang kalau kita guna apa yang kita ada, benda tu sebenarnya lagi cantik. Contohnya majalah. Majalah tu punya warna tu pun lagi menyelah. Betul. Betul sangat. Nanti saya tunjuk book journal saya. Book journal saya banyak guna majalah je. Okay. So, okay, sekarang saya fokus pada daily journal lah sebab daily journal ni paling mudah untuk beginner mulakan. So, apakah jenis-jenis ataupun contoh spread yang kita boleh masukkan dalam daily journal kita? Okay, so kita boleh masukkan diary. Okay, kita boleh tulis tentang apa yang kita fikir pada hari tu. Apa perasaan kita? Kalau kita jenis tak suka tulis diary, tak apa, tak payah tulis diary. Buang dia bahagian diary tu, kita just tulis, okay, tulis tarikh hari ni aku rasa tak best. Sebab tiba-tiba kerja banyak. Tiba-tiba lecturer minta assignment ni. Tiba-tiba cikgu kata, esok hantar kerja bahasa Inggeris. So kita rasa stress, kita rasa macam tak best, kita tulis. Ataupun hari tu kita rasa happy gila, happy sangat kan. Macam kalau tulis dekat Facebook, orang kata kita riak. Kalau kita share kat IG, orang kata belagak. So kita tulis dalam kita punya journal. Okay, lepas tu kita boleh tulis quotes juga. Kata-kata hikmah yang kita rasa menarik, kita boleh tulis. Okay, kalau jenis suka track benda yang kita nak buat setiap hari, kita boleh masukkan juga to-do list. Okay, lepas tu kita boleh masukkan yearly resolution ni, maksudnya setiap tahun lah. Ini setahun sekali je biasanya kita buat. Nak tulis boleh, tak nak pun boleh. Okay, monthly goals, goal tracker, habit tracker, mood log, brain dump page. Brain dump page ni maksudnya apa sahaja yang mengganggu fikiran kita pada hari tu, kita tulis. Ataupun macam kita ada kerja, cikgu bagi kerja, kena buat presentation tentang alam sekitar contohnya. So
kita asyik terfikir, oh, lalu cikgu ni suruh buat alam sekitar, nak tulis apa, nak tulis apa ni, nak buat apa ni. So kita asyik terfikir je benda tu. So bila benda tu dah start mengganggu kita, kita terus transfer dia ke dalam journal. Tulis je, apa sahaja yang terlintas, tulis, tulis, tulis. Tulisan dalam brain dump page biasanya tak cantik. Terus terang saya cakap, memang takkan cantik sebab kita tulis ikut perasaan kita. Sebab kalau saya buat brain dump page, memang buruklah tulisan saya. Memang sebab kita nak keluarkan apa je yang kacau dalam fikiran kita, kita keluar, keluar, keluarkan. So bila dah tulis, kita akan lega lah, kita akan nampak, oh okay, kena buat ni, kena buat ni, buat ni. So lebih teratur lah kerja kita. Okay, and then bucket list, yearly calendar, ni semualah. So, kalau untuk mood lock tu, yang mood lock tu apa maksudnya sendiri? Okay, mood lock ni maksudnya kita buat macam jadual ke ataupun apa-apalah gambar bulat-bulat-bulat ikut tarikh dalam bulan tu. Katalah bulan March kan, tulis 1, 2, 3, 4, 5 sampai habis bulan tu. Dia kata satu hari bulan saya rasa stres. So saya ada dekat bawah tu akan ada indikator lah, kita ada legend yang kita panggil. Kalau stres warna merah, kalau happy warna hijau, kalau mengantuk warna biru contohnya. So kita warnakan je. Oh hari ni saya stres, so saya warnakan. Ataupun saya lukis ke, ikutlah kita punya creativity masa buat mood tracker. Saya saya tak buat mood tracker ni sebab saya susah nak track. Saya tak ada masa nak track benda-benda yang kena setiap hari lah, kecuali daily daily activity saya, daily lah. Maksudnya kalau planner pun boleh lah. Planner? Boleh. Kita kan ada planner kan, maksudnya boleh jugalah. Boleh, kita boleh masukkan planner juga dalam journal kita. Kalau kita tak nak beli planner kat luar kan, kita kena buatlah setiap bulan planner kita yang ada macam jadual tu kan. Macam ada kotak-kotak dalam planner tu pun boleh juga. Biasanya siapa yang buat bullet journal akan buat benda ni. Macam saya tak guna planner sebab saya punya planner dekat dekat calendar kuda saya tu. Biasanya saya tulis kat situ je. So journal saya, kita buat ikut acuan kita, ikut style kita. Kita tak perlu terikut-ikut sangat orang lain. Orang dekat IG tu buat, wah cantiknya, aku kena follow. Tapi kalau kita tak boleh konsisten, tak guna. So dalam ni semua, semua list ni, kita pilih mana yang kita suka dan kita boleh konsisten. So macam mana kita nak tahu yang mana kita boleh konsisten, kita kena mulakan. Kita mulakan je dulu journal ni. Okay, so saya cuma kongsikan journal spread yang saya dah buat. Kalau boleh nampak lah. Tadi saya ada nampak ada yang minta share slide show kan. Nanti boleh tanya ni lah admin kalau dia boleh share. Saya ada kongsikan. Okay, yang ni yang pertama sekali ni. Yang ni masa ni saya baru beli kereta baru. Okay, saya baru beli kereta, so saya rasa saya nak abadikan moment tu. Sebab saya tunggu lama sangat kereta Tiva. So bila dah dapat, saya dah ambil gambar. So tampal-tampal mana-mana yang saya ubah-ubah, ya, kita pakai cover seat baru semua, semua saya tulis dalam ni. Budget berapa yang saya dah spend. So apa-apa je lah kan yang kita baru-baru beli, yang kita rasa macam kena ingat lah, kalau beli benda ni kena ingat. Okay, yang dekat sini pula yang ni saya punya affirmation lah. Saya punya kata-kata semangat saya. Ini quote saya copy print out je daripada internet. Yang ni lirik lagu. So lirik lagu Korea yang dalam bahasa Inggeris lah. So saya buat spread khas. Yang ni kiranya monthly cover lah, cover bulanan saya. Okay, yang ni tentang diri saya, tak nampak sangat ni. Ni ada gambar saya, lepas tu saya punya biodata lah. Tentang diri kita, apa yang kita suka. Okay, yang ini ini pun quote juga. Yang ini affirmation juga. So kita boleh tampal lah gambar-gambar yang menarik kan. Macam saya suka BTS. So, saya saya pun sendiri tengok dekat Instagram. Puan sendiri memang peminat Korea. So saya tampal lah apa je kan, ada banyak beli kad-kad yang murah-murah tu, gunting tampal, lepas tu tampal je. Kita punya jadilah spread affirmation. So
biasanya saya buat daily journal ni selain daripada diary, saya suka buat apa je saya rasa terlintas kat kepala nak buat, saya buat je. Lebih macam kreatif lah, saya tak terikat sangat lah. Kalau macam bullet journal ni dia ada banyak tracker, saya memang tak suka tracker, terus terang saya memang tak suka tracker. Buat pun mesti tak terisi. So kita buat apa yang kita boleh konsisten je. Okay, yang ni pula yang ni jadual kelas saya lah, jadual mengajar saya dulu. Yang ni saya punya diary. Dari saya buat style simple je sebab saya tak ada masa nak decorate lawa-lawa macam orang lain. So saya buat apa yang saya mampu buat. Yang ni masa saya pergi bercuti dengan kawan-kawan, so gambar-gambar yang saya dah ambil kita tampal lah, tulis sikit-sikit caption dia. Okay, ni gambar anak saya, kita keluarkan lah apa-apa yang berkaitan dengan gambar tu. Yang ni masa bercuti juga. Yang ni bahagian self-discovery journal saya. Maksudnya saya nak kenali diri saya, apa yang saya ada, macam benda yang selalu saya tak, kadang-kadang sebenarnya saya tak tahu, kita tak tahu kita ni apa potensi diri kita. So saya buat self-discovery prompts lah dekat sini, saya cek kat internet, saya tampal. So saya akan habiskan jawab setiap soalan. Saya tak buat setiap hari, bila saya ada masa baru saya jawab soalan-soalan kat sini. Sebab bila kita buat journal, kita jangan stres, kita tak perlu stres. Kita buat ikut kemampuan kita, asalkan kita boleh konsisten. Okay, yang dekat sini ni macam sama diary tapi saja dia ubah style. Tapi itulah, bila saya ubah style macam ni saya tak boleh nak konsisten sangat sebab dia nak kena decorate kan. So saya pilih cara ni lah paling senang sekali. Bila ada masa baru saya tampal-tampal stiker. Kalau tak saya tulis dia dulu. Hujung minggu baru saya tampal-tampal stiker. Ini gambar saya dengan student saya lah. Okay. Ada soalan tak? Oh, so maksudnya cara pertama kalau nak konsisten journal ni jangan stres lah. Maksudnya buat memang sebab nak buat macam tu. Yeah, betul. Kita tak boleh stres sebab bila kita stres, wah, kena kena journal setiap hari. Nanti end up kita takkan buat lah. Memang takkan buat sebab saya dah rasa benda ni, saya dah alami. Memang ada sampai berhenti 2-3 bulan tak tulis apa-apa sebab saya macam leceh lah nak kena buat, nak lukis itu, nak tampal tu tampal ni. So kita buat cara kita, cara yang kita rasa kita selesa. Kalau kita suka melukis, kita lukis lah. Kalau kita suka tampal stiker, kita tampal stiker. Ikut kita. Okay, so macam mana kita nak cari idea untuk content journal kita? Kadang-kadang kita start, tak tahulah nak tulis apa, dah tulis diary, lepas tu nak tulis apa lagi eh? So antara cara yang biasanya saya gunakan, saya guna hashtag dekat Instagram. So boleh gunakan hashtag macam ni lah, journaling, community dan sebagainya. So bila kita guna hashtag ni, kita akan nampak banyak gambar dan video tu lah, kita boleh follow je lah cara dia orang. Selalunya saya ambil idea daripada IG untuk konten saya. Okay, selain daripada tu saya guna Pinterest. Okay, so antara kata kunci inilah journaling ideas, bullet journal, journal prompts, bullet journal, journaling hacks. Dekat YouTube pun banyak juga. Boleh cari je, type je journaling, bullet journal, macam-macam kita boleh tengok macam-macam info. Okay, so ini saya punya IG, boleh follow lah dalam ni. Saya ada, sebelum ni saya ada banyak share tentang daily journal. Boleh scroll kat bawah-bawah sikit, saya ada share dekat mana kita nak beli stiker, lepas tu apa yang kita boleh tulis. Okay, dan sekarang ni saya banyak share tentang book journal. Boleh tengoklah dekat sini ni nanti, dekat IG saya. Ada apa-apa soalan tak sebelum saya masuk bahagian? Saya nak tanyalah sebab ada certain orang dia ada spesifik untuk asingkan buku-buku kan. Macam Puan Nadia sendiri, Puan Nadia satu buku je yang Puan Nadia macam letak gambar tadi. Macam daily diary, lepas tu jadual, satu je kan. Buku maksudnya saya punya journal ada berapa lah? Macam yang tadi Puan Nadia tunjuk tu, satu journal eh. Tak, journal saya ada banyak. Yang ni saya punya book journal. Yang ni daily journal saya. Setiap ni saya ada yang lain-lain lah. Yang ni Quran journal saya, gratitude journal saya lain, prayer journal saya lain.
Tapi kalau ada pendapat Puan Nadia sendiri, adakah lebih bagus untuk seseorang yang baru nak memulakan journaling untuk like macam campur semua type of journal ataupun dia guna satu buku je? Or dia asing-asing? Okay, yang ni pun soalan ni banyak juga yang tanya saya dekat IG. Kalau tanya saya, kalau baru nak mula, nak campur-campur je lah. Dalam daily journal tu ada book journal pun tak apa, tulis je. Sebab bila kita nak mulakan sesuatu, kita kena mulakan dulu. So bila kita dah mulakan, baru kita tahu, okay, kalau aku campur-campur ni macam susahlah nak track. Okeylah, kita asingkan. Kita sendiri akan, bila kita dah alami proses tu, kita akan tahu sama ada kita ni sesuai nak campur saja ataupun kita nak asingkan. Saya dulu bermula dengan main campur je. Satu jurnal tu macam-macam, semua saya tulis dalam tu. Tapi bila dah lama, saya macam susahlah nak track buku saya ni, saya baca mana saya punya daily activity, saya susah nak tengok. So saya asingkan. Ikut terpulang. Kita tanya diri kita sendiri, nak campur ke nak asing? Kalau tak mampu nak buat banyak-banyak, buat satu jurnal cukup. Sebab saya ada dia dekat IG yang follow saya, dia selalu share apa yang dia dah buat. Dia kata dia campur. Saya kata okey, tak ada masalah. Kalau rasa selesa cara tu, teruskan. Jangan terikut-ikut sangatlah style orang. Macam saya ada sampai 5-6 jurnal, tak perlu follow. Kalau rasa satu tu pun dah cukup, ikut diri, tanya dirilah, tepuk dada, tanya diri sendiri. Itulah. Tepuk dada, tanya selera. Tanya selera. Yes. Ikut diri kita. Okey. Ada lagi soalan? Ada soalan daripada Kairina. Mungkin dia terlepas, dia tanya bullet journal tu macam mana ya? Okey, bullet journal tu kalau kita cari dekat internet, bullet journal ni dia satu sistem. Ada saya tak ingat nama dia. Orang ni dia cipta satu sistem. Dalam bullet journal dia ada planner, dia ada to-do list, biasanya ada to-do list, dan dia ada banyak tracker. Dia ada mood tracker, dia ada exercise tracker, apa-apa saja tracker. So dia lebih kepada macam sistem kita untuk mengurus aktiviti harian kita lah. Dan bullet journal ni dia, apa yang membuatkan saya tak nak buat bullet journal ni sebab saya tak ada masa nak buat spread setiap minggu. Dia setiap minggu dia ada, kita kena buat spread dia. So saya tak ada masa. So sebab tu saya ubah bullet journal tu ikut cara saya sendiri. So saya tak terikat dengan sistem bullet journal sebab saya memang tak boleh konsisten cara tu sebab saya tak ada masa. Saya busy. Anda semua pun saya tahu busy kan. So kita ikut cara kita. Kalau kita mampu buat bullet journal, kita buat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hai, saya Alia. Yeah. Sorry tak dapat dekat Cambridge sebab line. Okay, tak apa. Saya ada soalan untuk Puan Nadia. Okay. What if kalau saya tak selalu meluahkan perasaan ataupun hari yang saya buat tu macam diary, kita tulis apa yang kita buat pada satu hari ni. Betul tak? Betul. So, macam journal saya lebih suka macam, it's not about journal lah, macam saya lebih suka meluahkan melalui quotes yang saya create sendiri. Is it valid for journal? Sesuai ke? Sesuai sangat. Sebab journal ni, kita jangan ingat kalau, yang fikir macam ni lah, journal ni kena buat diary. Bukan. Journal ni kalau kita rasa kita suka luahkan perasaan kita melalui quotes ke lagu, kita buat je. Semestinya kita buat diary. Kalau nak dalam journal kita tu quotes saja pun boleh. Sebab at the end of the day, siapa yang akan tengok journal tu? Kita sendiri yang akan tengok. Kita tak, melainkan kita sendirilah. Bagi yang meh tengok journal aku. Ataupun anda memang jenis nak share dekat IG, masa tu kita macam kena fikir sikit lah apa yang kita nak tulis. Tapi kalau kita rasa selesa macam Puan Alia, Cik Alia, selesa nak tulis quote tentang perasaan, teruskan. Even nak tampal gambar sahaja dalam spread tu, tulis tarikh hari, gambar, caption sikit pun boleh. Tak ada masalah. Faham, terima kasih. Sama, harap menjawab soalan. Ada lagi soalan?
Saya rasa soalan terakhir dari diri saya lah, macam mana kita nak buang perception yang macam journaling ni macam budak-budak je lah. Kau buat apa nak tampal ni macam budak-budak je, nak tulis-tulis ada stiker-stiker ni macam tak matang je. Macam mana nak buang perception yang daripada orang-orang tu? Itulah orang kata mulut orang ni kita tak boleh nak tutup. So bagi saya bila kita buat journal, lebih kepada diri kita sebenarnya. Lebih kepada kepuasan diri kita. Kalau orang nak cakap buat journal macam budak-budak. Budak-budak journal dia lain. Journal kita ni kita, okay, bila kita tampal-tampal stiker, sebenarnya masa kita buat tu, first kita dah release stress. Kedua, kita dah mula gunakan kita punya otak kanan otak kanan kita untuk creativity. So siapa kata journal ni untuk budak-budak? So bila kita buat journal, kita dapat practice thinking skill kita sebenarnya. Macam, oh aku nak tampal stiker kat mana? Kita kena fikir. Kita kan main sebarang tampal, budak ya. Tampal. So bila kita buat journal, kita tampal-tampal stiker, kita kena berfikir sebenarnya. So kita stimulate kita punya thinking skill tu. Oh aku nak tampal ni, tampal tu. Okay, bila kita selak balik, oh aku tampal macam ni, macam kurang lah. Okay, apa kata kita ubah style. Oh dah bosan lah nak tampal-tampal ni. Apa kata kita try lah lukis-lukis sikit. Main-main dengan warna, lukis-lukis. So kita bukan macam suka-suka sebenarnya. Kita ada banyak, kita punya tangan bergerak, hands on, hearts on. Semua kita guna satu badan kita. Bila kita tulis, so kita kena guna otak. Tangan kita bergerak. Dalam tangan kita bergerak menulis, kita dah praktis kita punya handwriting. Kalau sebelum ni kita rasa handwriting kita buruk gila, nanti tengok, cuba buat dulu. Tengok dah 2-3 bulan, tengok tulisan kita mesti ada improvement. Ni last soalan daripada Syaki. Okay. If I love poetry, do buat poem dalam journal is it considered as journal? Yes, boleh. Dalam journal, macam saya cakap tadi, tulis je lah apa yang kita nak tulis. Kalau kita memang seorang yang suka bersajak, suka tulis sajak, menulis, macam meluahkan perasaan melalui sajak, tulis je. Sebab saya pun ada juga dalam spread saya ada tulis saya punya sajak yang lama-lama lah, dalam saya punya journal yang lama. Saya banyak tulis dalam bentuk macam sajak lah, walaupun sajak tu tak best sangat. Tapi saya seorang yang baca kan. Siapa nak kisah kan? Ha. So ikut kita. Kita tak nak buat diary macam boring lah nak tulis diary. Tulis lah sajak, gambar. Ikut kita. Asalkan kita happy, kita boleh release stress kita, kita boleh konsisten, buat je. Itu pendapat saya lah. Ada lagi ke? Saya rasa dah tak ada. Okay, kalau tak ada saya boleh proceed dekat ni lah. Demo, sekejap saya kena on saya punya account lagi satu. Okay, boleh Puan. Sementara kita tunggu kalau peserta. Boleh nampak tak skrin saya? Nampak? Boleh. Okey, kejap Okey. Secara jujurnya lah, saya bukannya kreatif sangat. Sebab tak kreatif tu lah jarang guna stiker sebenarnya. Dengan washi tapes. Okay, so saya share apa yang saya biasa buat lah. So antara benda yang, alat yang biasa saya guna, macam kertas ni kan. Kertas ni dekat Mr. DIY ada jual. Lepas tu ni lah, notes macam ni pun banyak jual. Yang ni dekat Eko dia jual, tempat kuih raya ni kan. Okay, yang ni washi tapes. Sekarang ni washi tapes ni banyak dah jual dekat Kaiswan dengan Mr. DIY. Boleh beli je, tak nak beli dekat Shopee pun tak apa. Lepas tu, okay, yang ni gambar saya ambil daripada majalah K-pop, majalah Nona. Nona ke apa tah.
Yeah, so saya ambil ini sebab biasanya saya suka guna majalah je lah kalau kita nak buat apa-apa. Sebab gambar dia lagi cantik compare dengan kita print. Yang ini daripada novel lama-lama yang saya tak baca. Ada yang saya beli murah, RM2 kan, untuk khas untuk journal je lah sebab itu nak koyak-koyak je pun. Okay, lepas tu stiker. Kalau siapa yang suka stiker boleh beli stiker. Yang ni masa saya beli minyak wangi dulu dekat Victoria Secret pun boleh pakai. Okay, stiker lah. Biasanya kalau kita tengok kat IG ramai guna stiker macam ni. So boleh belilah. Okay, so kita mulakan. So biasanya saya suka ambil kertas warna. Okay, kalau macam biasanya kalau kita dah tulis, contohnya kita tulis pakai pen yang jenis bleeding. Contohnya kan macam ni, dia ada kesan kat belakang kan. So benda ni bila ada kesan macam ni yang buat orang yang jenis overthink, dia tak suka. Dia rasa bencinya nampak benda ni sebab ada kesan-kesan macam ni. So kita nak buat macam mana? Okay, antara trik yang saya selalu guna kalau ada kesan macam ni, biasanya saya kampal je. Ambil jegam, tak payah pening-pening kepala, jangan buang masa, fikir-fikir benda yang tak penting. Ambil jegam, kita tampal. So bila kita tampal macam ni, kalau kita nak guna magic, art marker pen yang jenis bleeding, contohnya alcohol base kan, dia memang bleeding. So kita tampal, so dah tak nampak lah belakang dia. Yang antara trik saya guna. Ataupun saya guna kertas warna, kita ambil maksudnya, kita tampal dekat sini. Yang ni memang biasa saya suka guna cara ni. Bila dah tulis-tulis, ada kesan ghosting pen tu kan, dia macam nampak kesan dia. Kalau orang jenis perfectionist, saya memang tak suka lah. Itu yang membuatkan dia tak suka nak buat journal. So kita tampal dia. So dah tak nampak lah kesan-kesan tu. Okay, so kita dah tampal ni. Okay, kertas macam ni, saya suka koyak je. So ikut kreativiti masing-masing lah, nak koyak dia macam mana, nak tampal dia kat mana. Ikut kita lah. Sebenarnya nanti bila dah lama, mula-mula memang rasa tak cantik, tak apa-apa je kita buat. Tapi bila dah biasa buat, dah practice lama-lama, nanti lebih cantik juga aku buat ni. Oh, kreatif juga aku sebenarnya. Okay. So kita boleh ambil kertas ni. So kita tampal je. So bila kita tampal-tampal macam ni sebenarnya kan, bila kita stres, dia boleh hilang stres. Sebab kita ralik buat benda ni sampai tak sedar. Rupanya dah 2-3 jam kita mengadap benda ni saja. So kita tampal. Okay, so katalah kita tak ada stiker yang macam-macam ni kan, tak ada bajet nak beli ataupun macam malas lah nak beli. So pakai je lah gambar yang kita dah cari dekat majalah. Hari tu saya beli dekat Shopee majalah Epop kot tajuk dia. So, berapa ringgit je? Murah. Sebab majalah lama kan, sebab nak gambar je. Okay, so kita just tampal. Okay, nanti yang ada terlebih-terlebih ni, nanti bolehlah kita potong. Okay, lepas tu katalah kita nak masuk quotes kan. Okay, kita boleh guna, sekejap mana tadi. Kita boleh lah tampal ni. Okay, tadi ni tampal lah. Tampal kat sini. Ikut kreativiti kita lah, anda lah. Biasanya budak muda dia lagi kreatif. Kan? Boleh dengar ke saya cakap ni? Boleh puan, boleh. Okay, so katalah kita nak letak quotes. So kita boleh je guna kertas warna ataupun kertas macam ni. Kalau kita ada gunting yang macam ni kan, yang ada gerigi-gerigi ni, kita gunting je lah.
Okay. Cuba kita nak cantik sikit, boleh guna apa-apa marker pen. Kita warnakanlah. Okay. Okay, so kita bolehlah tampal dekat mana yang kita nak tampal, kat sini pun boleh. Ikutlah, ikut kreativiti kita. Okay, so kat sini bolehlah nak tulis kod ke, nak tulis lirik lagu ke. Terpulang pada kita. Okay. Next, katalah tak ada idea dah sangat. Tak tahu nak buat apa. Okay, boleh je pakai washi tape. Kita guna je washi tape ni. Kita tampal je kat ni, bahagian ni. Kita buat macam border je lah. So depan belakang pun kita dah dapat lah page, dua page yang dah ada border. Washi tape tu dekat Tyson pun ada dua, tak mahal sangat. Kalau nak murah dekat Shopee, Shopee lagi banyak lah pilihan. So. Ada tak kedai-kedai lain selain shop, selain Kaison, DIY semua yang jual barang-barang hiasan macam ni? Setakat ni yang saya jumpa dekat Mr. DIY, Eko pun ada juga. Kalau nasib baik lah, Eko ada, saya, ada jual. Macam saya kan, saya pernah beli kat kedai RM2 pun ada. Pun ada jugalah. Eko pun ada, hari tu saya ada nampak juga, tapi tengok Eko lah. Eko tu dia ada jual, hari tu saya ada jumpa dia jual stiker-stiker untuk selena. Lepas tu dah tak dijual dah. Nasib lah, biasanya kat Kaison banyak ataupun ni lah. Dekat Shopee paling mudah lah. Dekat Moham. M-O-H-A-M-M. So yang ni design yang paling senang lah untuk kita buat hias journal. So nak ke saya share saya punya book journal? Of course nak. Boleh. Yang K-pop, yang K-pop. Macam mana supporter K-pop? Okay. Okay, yang ni. Dia nampak tak yang dia tengok? Okay, boleh. So, yang ni stiker ni, ini stiker tau. Saya beli dekat Mr. DIY dulu. So, kita boleh pakai lah stiker macam ni. So, kita, ini book review saya tentang buku color runtuh semuanya. So, book review saya punya opinion. So, design simple je lah mula-mula. Okay, lepas tu bila dah mula buat, mula idea tu dah datang lah. So kita guna kertas warna, just koyak-koyak, tampal gambar, guna washi tape je, tampal-tampal, tulis. Okay.
Yang ni, ni pun design yang simple je saya buat. Okay, lepas tu. Simple but kita buat asas biasa, mata kita nak tengok lah kan. Kalau orang lain, dia ada kreativiti masing-masing. Okay, ni pun design yang simple je. Ni buku anak saya baca sekali. Okay, dan ni tak ada idea sangat. Tampal je stiker macam ni. Sebab banyak sangat nak tulis. Okay. Okay, yang ni saya just lukis je. Guna pen. Okay, yang ni pun saya guna kertas yang macam ni lah. Kertas yang macam ni. Koyak je. Tampal. Yang ni pun stiker yang dah zaman-zaman beli. Tak tahu nak buat apa, tampal je lah kat sini. Okay. Yang ni paling simple. Langsung tak ada idea. Tampal dia kertas warna kat sini sebab dia nampak tau yang ni highlighter ni dia bocor dekat bahagian ni. So saya ambil kertas, saya tampal dia sebab nak cover. Kita kena kreatif lah. Yang ni pun design simple, yang ni masa awal-awal lah. Okay, yang ni lagi langsung tak ada idea. Tak ada idea, lukis macam ni je. Okay, so tengok. Okay, yang ni buku yang saya baca. Ini, yang ni kalau kita ada poster, apa-apa poster yang menarik, kalau kita tak tahu nak simpan kat mana, kita tampal lah dalam book journal kita. Supaya dia tak hilang. Kita boleh tengok bila-bila masa. Ini poster ni nama juga. Okay, nak tengok yang K-pop tadi kan? Sebab baru-baru ni saya baru follow, saya tengok ada yang menarik perhatian saya, K-pop. Okay, yang ni TBR, To Be Read. Okay, so saya tulis lah. Okay, sekejap. K-pop. Okay, yang ni, ini je satu terselit ni sebenarnya daripada drama Cina. So, saya rasa macam drama ni best sangat. So, saya tampal lah dalam book journal saya. So, sebenarnya tak, kita pun lambat kita. Kita tak semestinya book journal kena pasal buku je. Boleh je selit-selit drama-drama movie yang kita suka. Okay, so ni pun buku K-pop. Okay, yang ni lah dia nampak ke? Yang ni dari buku XOXO. Ni buku ni penulis Korea. So ini prompt. Ini saya, yang saya cakap tadi. Book journal prompt. Okay, so saya guna prompt ni. So dalam buku ni, watak-watak ni, kalau kita nak buat movie ke drama, siapa yang saya nak ambil dia lah jadi pelakon. So ni saya punya ni lah, konon-kononnya lah artis yang saya nak cast. Puan Nadia, kita ada sedikit komen kata daripada YouTube lah, cakap cantiknya. Lepas tu dia ada yang tanya, Puan Nadia peminat BTS, mana satu ahli yang paling minat? Of course ni, Jin BTS. Okay. Okay, so kalau saya buat prompts, jawab prompts macam ni untuk mana-mana buku, biasanya watak utama saya mesti Jin lah. Kalau perempuan saya tak kisah sangat. So biasanya watak-watak je saya akan bayangkan ahli BTS. Okay. Maksudnya cerita tu Puan buat sendiri ke ataupun daripada buku lain ke macam mana? Dia daripada buku ni. Okay, dari buku ni kan. So bila kita baca kan, biasanya bila kita baca kita akan bayangkan certain person kan, siapa yang memegang watak dan cerita tu. So saya nak terjemahkan je lah dalam book journal saya. Saya buatlah macam ni. Andai kata buku ni dijadikan drama, K-drama, so watak-watak mana yang saya nak. So ni lah. Oh, menarik. Kita boleh berkreativiti sebenarnya dengan book journal. Kita bila kita cerita book journal bukan asyik-asyik tracker je. So yang ni setiap bulan buku apa yang saya dah baca. Okay. Ni semua ni tracker saya lah. Reading log semua ni. Okay. K-pop lagi ya, ada lagi tak saya buat? Okay, ni semua November read saya. Yang ni saya punya shelf, buku yang saya dah beli tapi tak habis baca. So bila dah habis baca, kita warnakan. Okay, so bila kita dah buat, macam dulu saya buat style dia complicated kan untuk review.
So bila dah lama-lama, saya ubah style saya. So yang saya cakap, bila kita buat, kita ikut style kita. Ikut keselesaan. Sebab saya dah tak banyak masa nak spend untuk decorate semua. Saya pilih cara yang mudah je lah untuk buat review. Dia makin lama makin simple. Okay, sekejap ada lagi tak K-pop. Okay. Yang ni pun sama jugalah. Who I would cast in a drama version of Go Min Ho dengan Do Ki Bi. So, saya tampallah gambar-gambar pelakon yang konon-konon ni akan berlakon dalam cerita novel yang saya baca. Tapi ni pun bagi saya sendirilah macam idea yang menarik, sebab kadang-kadang kita baca dan kita pun macam bayangkan, oh patutnya saya minat dia ni, dia ni nak jadi watak utamalah. Betul? Saya masa buat ni pun rasa macam sengi-sengi sendiri je lah. kalau boleh kat watak utama nak tampak muka sendiri. Saya rasa ni pun boleh mengumpul untuk orang lagi suka membaca novel semua. Sebab dia boleh. Betul. Kalau yang pelajar-pelajar sekolah, universiti yang baru-baru ni, bolehlah buat dia lagi macam-macam kan idea dia. Eh yang ni, belum masuk bahagian ni, saya mula start nak explore melukis, nak doodling. So saya cabar diri saya, lukis, memang tak lawa pun, tapi yalah, kita nak added value kan. So saya mula melukis pula. So dekat sini dia bocor tau sebenarnya, dia bleeding, so saya tampal. So dia ada dua page kat sini. Okay, yang ni, okay, spread yang ni saya guna daripada majalah Nona. Lepas tu saya tulis quote daripada buku Spin the Dawn. Lepas tu ni ada bintik-bintik ni, saya guna pen metallic je, pen metallic macam ni. Kita hias macam ni lah, simple. Ni contoh yang kita guna daripada majalah. Daripada membazir je, kita buat macam ni. Okay, lepas tu yang ni quotes daripada buku, dua buah buku. Okay, kita boleh buat macam ni juga. Okay, lepas tu kan bila kita baca certain buku, kita ada macam lagu tau, background music yang kita boleh, oh lagu ni sesuai lah dengan cerita yang aku baca. So kita boleh buat macam ni juga. So macam contoh buku Spin the Dawn, okay, ada lagu yang sesuai. Kalau XOXO yang kita tadi kan, kita K-pop tu, ni lagu dia. So kita boleh buat juga spread. Yang ni lah journal prompt saya, what would be on soundtrack for your favorite book. So kita boleh buat macam ni. So kita lebih menggunakan kita punya pemikir, apa ni, thinking skill kita lah. Kita kena fikir sikit. So kita bukan saja-saja je buat. Okay, yang ni important lesson from the book that you have read. Okay, yang ni tracker saya lah. Okay, ni semua develop. Okay, yang ni kalau katalah anda minat melukis, mewarna, painting. Ni pun first time saya cuba painting. Tak cantik pun, tapi okey lah. So ni prompt saya lah. Draw, colour or paint an image in your book journal to represent something that really important about the book you read. So so buku yang saya baca yang sini, Ghostwrite. So ni gambar dia lah yang saya lukis. Okay, ni pun sama quote. Yang ni pun daripada majalah Nona, tajuk dia Gilded. Memang gambar ni macam sesuai dengan buku ni. So saya tampal lah. Ni apa yang saya represent, apa yang saya fikirkan lah. So saya terjemahkan dalam book journal saya. Okay, ni pun saya ada juga satu soalan Puan. Ya. Yeah. Okay, kan kita ada macam saya tengok Puan punya ada banyak-banyak tulisan, ada tulisan berangkai. So macam mana kita nak start untuk belajar macam tulisan-tulisan berangkai tu? Sedangkan like macam kalau kita buat secara natural dia jadi macam kurang cantik. So ada tak tips untuk nak nampak dia lebih cantik tulisan berangkai-berangkai tu? Oh yang tu saya pun sebenarnya baru belajar, tak adalah pandai sangat. Biasanya saya trace dululah, tulis atau kita biasa tulis dulu baru kita follow. Kalau nak belajar boleh beli dekat Shopee. Kejap saya ambil. Dekat Shopee ada jual brush lettering punya worksheet lah. Dia ada jual macam ni. So kita boleh berlatih tulisan hand lettering, orang panggil ni hand lettering. So saya practice pakai ni lah. Benda ni saya beli dekat Shopee.
tapi tak cantik, tak cantik lagi pun tulisan saya, tapi itulah kita tu yang kata kita nak added value kepada diri kita. So macam tiba-tiba kita rasa nak belajar hand lettering, kita belajarlah. So kita tambah nilai pada diri kita. Sebelum ni tak pandai hand lettering, okay, bila dah practice, ah, bolehlah, tak cantik sangat tapi okay lah kan, ada something yang kita belajar. Tu boleh beli dekat Shopee. Okay, baik. Boleh tengok dekat IG saya, saya ada share link kat mana nak beli worksheet ni. Okay, ni semula. Okay, yang ini siapa yang suka tulis poetry kan? Suka poetry tadi, suka poem. So daripada buku yang saya baca, saya jadikan dia poem ringkas. So kita boleh, ni daripada majalah, yang ni daripada surat khabar ni. Kita tampal-tampal je. Okay lah, kalau kita nak kreatif, kalau tak nak, tulis biasa je. Okay, yang ni pun isu yang berkaitan dengan buku. Yang ni daripada surat khabar. Saya ambil daripada surat khabar, tampal stiker, tampal, tampal kertas macam ni je. Saya buat simple-simple lah, saya pun taklah kreatif sangat. Saya lebih suka macam ni lah, lebih suka melukis je. Yang ni pun saya lukis. Yang ni saya start doodling. Saya baru start belajar doodling. So saya lukis lah berkaitan dengan buku. Okay. Jadi simple je lah yang saya buat. Yang ni pun saya print daripada internet je. Okay. Yang ni book journal saya. Ada masa lagi tak? Oh, ada masa lagi. So saya tunjukkan saya punya daily journal. Sekejap eh. Nak tengok ke? Boleh-boleh Puan. Kalau Puan mas, tak keberatan, boleh juga tunjuk dia doa journal. Sebab Puan tadi cakap Puan ada doa, kalau boleh nak ada workshop sendiri. So tu nanti Puan tertarik. Okay, kejap eh. Okay. Okay, ni saya punya daily journal. Biasanya saya campur-campur lah. Yang ni saya punya kata sajak lah. Sajak masa 2018. So saya masukkan dalam daily journal saya. Okay. Okay. Ini saya punya template. Dulu saya suka buat template macam ni. Tapi template ni saya susah nak konsisten. Sebab yalah, kita nak garis-garis kan. So saya abaikan lah. So saya buat ni sebagai rujukan je lah. Okay. Kita dapat banyak komen pun kata memang cantik. Pasal dia yang macam kalau compare ni Puan punya memang cantik lah, mantap. Terima kasih, terima kasih. Okay, ni saya punya kira macam diary saya lah. Diary simple saya. So saya buat biasa-biasa. Biasanya saya akan just tulis je dulu. Bila ada masa baru saya tampal speaker, tampal gambar. So kita ikut masa kita lah. Okay, kita selesai laju-laju sikit lah sini sebab banyak itulah keluhan-keluhan perasaan. Okay, okay, so bila habis bulan tu, sebab saya pilih jenis diary, so saya akan buat satu spread khas untuk playlist lah. Bulan November lagu apa yang saya selalu main lah. Okay, kita boleh buat macam ni juga. Okay, ni masa pergi bercuti, kita tampal lah. Tanpa gambar kenangan kita. Nah, ni yang saya tunjuk tadi tu lah, yang saya beli kereta. Tanpa stiker ni, stiker ni 2016 kot saya beli. Okay, yang pun sama. Saya buat simple-simple je, saya mula start melukis. Yang ni stiker saya buat dengan anak saya, buat sendiri. Kalau nak tahu macam mana nak buat stiker sendiri, boleh tengok dekat IG lah. IG saya ada, ada tutorial. Masa ni saya dah start mula melukis. Okay, yang ni, ni yang saya cakap tadi, self-discovery. So kita ada banyak, ada self-discovery, self-love, self-care. So boleh cari je journaling prompts ni dekat internet banyak. So dekat sini banyak soalan, ikutlah kita, ikut masa kita, bila kita nak jawab. Macam saya bukan hari-hari lah, seminggu sekali atau dua je saya tulis tentang ni. Tapi saya dah tinggalkan ke surat siap-siap lah untuk saya jawab. Okay. Lepas tu yang ni contohnya ada quotes yang saya ingat masa saya sekolah dulu, cikgu selalu sebut. So saya tulislah apa yang saya ingat. Yang ni pun daripada majalah.
Dia punya ni pun border pakai washi tape je. Ini semua daripada majalah. Tanpa-tanpa buat collage, kita tulislah My Dream. Tulis macam ni je, simple. Okay, ini punya suami. Okay, lepas tu Song of the Month, saya pilih satu lagu je. So saya pilih lagu ni, ni pun daripada majalah je, saya tampal je. Yang ni saya dapat pamphlet daripada Blend Coffee Roaster. So saya tampal, so saya tulis kopi apa yang saya suka. So tak adalah, kita buang je kan. Kalau kita rasa benda tu menarik, kita tampal je. Ni masa ni saya dah start practice doodling lah. Ada quote, saya lukis-lukis melukis je ni. Saja je. Yang ni masa sekolah kena COVID. So saya lukis untuk kenang-kenangan. Puan, ada soalan daripada Muhammad Izul Hanif. Tanya, saya nak tanya dari segi susunan tampal stiker, adakah mengikut kreativiti atau ada cara? Ikut kreativiti. Ikut suka hatilah nak tampal kat mana. Kalau kita rasa dekat sini cantik, kita tampal lah kat sini cantik. Biasanya sebelum saya buat, saya akan susun dulu. Contohnya susun macam ni dulu. Susun kertas ni kat sini dulu, kat mana kedudukan yang sesuai. Kalau nak letak stiker ni kat sini ke yang cantik, dekat sini ke yang cantik. Kita design dululah sebelum kita tampal. Ikut kita, tak ada, there is no right or wrong when you journal. Okay. Ni juga. Bila masuk, ya saya. Macam mana nak buang perasaan yang macam di mana macam oh kita dah susun ni, lepas tu okay, dah tampal rasa cantik. Tiba-tiba bila dah tampal dah lekat kat kertas tu macam nak buang lah buku ni, macam buruk. Jangan. Okay, saya faham. Biasanya saya pun pernah ada rasa macam tu juga. Tapi saya abaikan je, tutup mata je lah, dah buat kan. Sebab dia sebenarnya kalau kita rasa tak cantik, tapi tak apa, kita teruskan. Nanti kita akan nampak tau progress kita. Oh, masa saya mula-mula jenis, oh macam ni, tak apa nak cantik. Tak apa, nanti lama-lama kita tengok, oh kita punya style akan berubah. Jadi kita akan ada macam, bila kita tengok balik benda yang lama-lama kita rasa hodoh tak lawa ni, kita akan rasa, wah, kita rasa satisfied sebenarnya. Oh, rupanya aku ada improvement. Oh, rupanya aku macam ni. Kita progress kita sebenarnya. So kita jangan buang lah, kalau rasa buruk macam mana pun, jangan buang. Biarkan je. Jangan koyak-koyak buku tu. Melainkan kalau kita tengah buat-buat, pusat. Macam macam ni, tu tak boleh nak buat apalah. Kalau dah tak boleh cover lah, terpaksa koyak lah. Jangan buang lah. Nasib saya jangan buang. Saya tak pernah buang. Dah buruk-buruk pun saya biar je. Kalau tengok betul-betul jenis saya banyak sangat. Macam dekat sini pun saya tersilap. Tersilap kat sini lah. Susah ambil. Ambil je lah. Liquid paper padam je. Jadi tracker saya. Tak berapa nak memperansangkan lah. Sebab tu saya tak suka buat tracker. Sebab saya tak isi. Saya malas nak isi. So lepas ni saya tak nak buat lah. Okay, so yang ni lukisan lah. Bila saya practice drawing, sayang ni nak buang, tampal. So kita boleh tengok bila-bila masa. Okay, ni doodle. So saya punya bulan 2 ni tak siap lagi lah, sebab saya tak ada masa nak hias dia lagi. Macam saya cakap tadi lah, bila saya free baru saya buat. Okay, yang ni daily journal saya. Okay, next nak tengok original lah. Okay, ini contoh prayer journal saya lah. So saya tulis lah bismillah, semua selawat. Lepas saya tulis lah apa yang saya nak. Sebenarnya macam-macam lah, banyak sebenarnya. Ni saya doa untuk student, doa untuk diri sendiri. So bila kita dah buat, nanti kita boleh selak-selak lah. Bila-bila kita free, kita selak je tengok. Puan, ada soalan daripada Nur Rifhan. Ada tak impian nak publishkan journal book sendiri? Book journal, saya belum buat e-book lagi lah sebab saya tengah kumpul material. Kalau untuk introduction to journaling, saya dah buat e-book. Ada dekat IG saya lah kalau nak purchase. Dalam e-book
introduction to the journaling tu dia lebih terperinci lah daripada apa yang saya terangkan tadi. So soalan-soalan yang biasa tanya tentang journal, semua saya dah masukkan dalam e-book tu. Dalam tu ada contoh-contoh spread yang saya dah buat. Untuk book journal saya belum buat lagi. Saya tengah kumpul material dalam, insyaAllah lah akan buat bila mungkin cuti sekolah ni lah saya buat. Dan ni gratitude journal saya lah. Apa yang aku syukuri hari ni, so aku tulislah apa yang kita bersyukur. Lepas tu termasukkanlah nama-nama Allah yang bersesuaian. Kita tulislah apa yang kita syukuri. So kita nak tulis ni terpulang setiap hari boleh, seminggu sekali pun boleh, ikut kita lah. So itulah saya punya gratitude journal dengan prayer journal. Ada apa-apa soalan ke tanya? Saya ada satu soalan. Kan sekarang kita dah teknologi. Kita dah ada, saya tengok ada app journaling. Jadi puan rasa untuk like macam betul-betul memuaskan, prefer untuk book untuk kita tulis sendiri ataupun aplikasi yang ada sekarang? Ikut diri kita lah sebenarnya. Kalau jenis suka IT, boleh guna App Store. Kalau siapa yang pakai iPad kan, iPad dia ada banyak dekat Shopee jual, dia punya template-template tu pun boleh juga. Tak ada masalah, terpulang kepada kita. Kalau saya suka tulis sebab saya suka menulis, saya suka selak balik. Kalau guna apps ni saya pernah try tapi tak kena dengan jiwa. Ikut diri sendirilah. Siapa yang suka IT boleh proceed. Ada soalan lagi? Sekejap saya pergi dekat akaun saya lagi satu ni lah. Okay, baik. Okay, ada apa-apa tak nak tanya? Sebab ada lagi berapa minit lagi kan? 7 minit macam tu. Jumlah journal yang Puan Nadia dah buat sepanjang Puan Nadia start journaling tu dah berapa banyak dah buku Puan Nadia dah habiskan? Setakat ni lah. 2017 saya mula dengan 2017 satu buku, 2018 satu buku, 2019 satu buku, 2020 ni saya on off. 2021 baru saya mula balik lah betul-betul. So dalam 5 macam tu lah untuk daily journal. Book journal ni saya baru mula betul-betul bulan 10 hari tu. 10 bulan Oktober 2021. Saya baca komen ramai yang kata dah nak start belilah barang-barang, dah nak start ni lah barang-barang. Cuba pun ada bagi tahu macam untuk satu journal biasanya berapa ringgit pun habis untuk barang-barang dia? Maksudnya untuk dia punya hiasan semua. Hiasan eh. Tak pernah kira pula. Biasanya buku kalau notebook tu dalam kalau hardcover dan RM20. Saya beli dekat Love Chokies. Stiker ni tak mahal. Stiker ni dalam RM3 lebih je dekat Shopee. Washi tape pun dalam RM2 lebih. Ada berapa gulung lah. Kalau ikut betul-betul lah, bila saya buat journal, saya jarang guna stiker dengan washi tape sebenarnya. Saya lebih gunakan, saya lebih melukis ataupun guna je lah apa-apa yang ada yang dah memang ada je. Kalau nak beli rasanya dalam stiker saja dengan washi tape tak sampai RM20 pun dekat Shopee. Buku je lah. Buku tu maybe kena spend lebih sikit lah kalau kita jenis suka dia punya helaian kertas tu tebal. Lagi tebal lagi mahal. Macam saya pakai 80 GSM je. Kalau 160 GSM je lagi mahal lah, 30 lebih. So saya punya biasa-biasa je. Sebab tu saya tampal je kalau dia ada ghosting ke bleeding.
Senang. Atau kat DIY pun banyak jual buku nota yang cantik-cantik pun boleh pakai. Kita ada lagi satu soalan daripada Siti Sarah. Saya nak tanya Puan Nadia, pernah tak ada rasa nak give up? Sebab memandangkan Puan Nadia pun sekarang dah kita pun makin busy, ada komitmen masing-masing. Pernah tak rasa macam stop lah, dah tak ada masa dah nak buat benda ni dah? Setakat ni tak adalah rasa nak give up sebab saya buat generally ikut pace saya. Kalau saya busy, macam daily journal memang komitmen kena hari-hari kan. Tapi kalau saya busy, malam tu saya dah penat, tak larat, dah, macam dah tertidur awal. So pagi tu, pagi-pagi masa saya pergi sekolah, saya akan sampai tempat kerja awal sikit. So saya akan spend dalam 10 minit untuk tulis balik. Untuk tulis. Kalau yang macam spek yang cantik-cantik sikit tu, biasanya saya buat hujung minggu je. Hari biasa memang saya tak sentuh jenis saya. Kalau nak cantik-cantik lah sebab yelah, kita balik kerja dah petang. Lepas tu nak uruskan rumah, penat. So saya kata bila kita buat journal, kita ikut pace kita. Komitmen kita punya masa. Bila kita buat, boleh buat. So journal ni boleh ke act as a reminder? Okay, ni soalan daripada Syah ni. Bagi saya boleh. Sebab saya ada tengok dekat community journal ni, diorang buat journal khas untuk anak dia. So anak dia, daripada anak dia baru lahir, dia tampal-tampallah gambar-gambar anak dia, momen-momen dia dengan anak dia, ada caption. So bila anak dia dah besar, dia akan bagi journal tu dekat anak dia. Jadi saya ada tengok ada orang buat untuk anak dia, ada yang buat khas untuk dia punya pet, kucing, anjing dia pun ada juga. Saya ada soalan, macam apa yang membuatkan Puan Nadia terinspirasi like pada permulaan untuk membuat journal? Like adakah Puan Nadia tengok daripada Instagram, lepas tu Puan Nadia macam oh nak start lah journaling? Apa yang membuatkan Nadia rasa nak buat, nak start journaling ni? Okay, masa 2017 tu, masa tu saya stres. So saya stres. Kadang-kadang kita terlepas dekat Instagram kan, kita punya luahan perasaan kita terlepas kat Facebook. So bila kita dah tulis macam tu, orang tak tahu cerita, so dia akan tulis macam oh kau ni cakap aku ke. So bila saya tengok dekat IG, orang adalah dia buat dia punya journal dia. So saya pun okay, why not cuba buat journal ni. So saya buat journal, so saya tulislah apa-apa yang saya rasa hari tu. So saya rasa macam oh best juga eh. Bila dah tulis tu, kuranglah sikit orang kata apa, nak meroyan eh. Kuranglah sikit nak rasa macam nak merepek-repek sangat, share benda-benda yang tak, yang bukan-bukan. So lebih kepada journal. So pendek kata kalau journal saya ni hilang, orang lain jumpa memang orang kata masak lah saya. Macam tu lah. So daripada situ lah saya mula buat journal. Dari situ saya belajar macam mana kita nak buat journal ikut kesesuaian diri kita, macam mana kita nak konsisten. Dari tempoh, sepanjang tempoh tu lah saya belajar. Dan style tu akan sentiasa berubah ikut masa kita. Ada soalan terakhir daripada peserta. Ada tak perbezaan sebelum dan selepas buat journal daripada Nur Rifhan? Ada, boleh tengok dekat IG saya. Saya dah tutup lah saya punya tu. First benda yang saya nampak, saya punya handwriting. Dekat Instagram saya, Nady Journal, saya ada share handwriting saya 2017 dengan handwriting saya 2021. Memang lain sangat. Sebab masa 2017, bila dah habis belajar, saya dah jarang menulis. Kita banyak guna komputer, kan kita type-type. So dah jarang menulis pun, dekat whiteboard pun, tulis pun laju-laju. So handwriting tu memang buruk lah. So bila dah konsisten menulis, kita akan nampak tulisan kita. Boleh tengok dekat IG kalau nak tunjuk. Saya kena cari balik lah journal. Nak tengok ke? Tengok, saya kena cari journal saya. Sekejap saya share balik dekat sana. Oh lah, tak tutup punya gambar. Itu pula.
Ya, yang ni masa 2000 berapa eh? Tak ingatlah ni. Ha, ni 2017, journal 2017 saya. Boleh nampak tak? Boleh, boleh. Boleh nampak. So dekat sini ni tulisan saya dulu, buruk. So kalau kita compare dengan yang baru eh, kat mana saya letak tadi. Mana journal tadi eh? Sekejap eh. Ni aku lupa. Okay. So yang ni sekejap. Okay. So ini yang 2017. Okay. Okay. Ini yang masa saya bercuti, pergi hiking lah dengan saya punya geng. Ha, ni tulisan dulu. Okay. Buruk gila. Ini tulisan sekarang. Ini 2021 lah. Tulisan saya macam ni. Dia dah bulat-bulat balik lah macam zaman sekolah dulu. Yang ni yang dah lama tak menulis. Yang ni dah mula hari-hari menulis lah. So boleh nampak lah beza dia. Yang ni yang benda pertama sekali lah yang saya nampak bila saya mula tulis journal. Dan daripada ni lah kita punya kreatif. Macam dulu tak suka melukis, tak pandai nak painting. Bila dah start journal, tiba-tiba aku boleh buat rupanya. Taklah teruk sangat pun sebenarnya. Macam itulah. Okay. Ada lagi tak nak tanya? Sampai nak scroll. Rasanya dah tak ada, semua pun memang kata sebuah perkongsian yang menarik lah buat hari ni. Jadi aktiviti pada hari ni pun sudah sampai ke penghujung. Dijemput Puan Nadia sendiri untuk memberikan sepatah dua kata mengenai sesi live pada hari ni. Mungkin ada yang baru nak berjinak-jinak dalam journaling. So ada kata-kata tu? Kata-kata ya, okay. Pertama sekali bila kita nak buat journal, nasihat saya, first kali mulakan. Tak perfect tak apa, tak ada stiker, tak ada washi tape, semua tu tak apa. Mulakan je dulu. Sebab bila kita dah mula, kita akan nampak apa yang kita boleh perbaiki dari masa ke masa. Itu yang saya pelajari lah. So bila kita nak mula journal, buat je. Tak perlu tunggu saya tulisan buruk. Tak nak lah. Saya buruk lah tulisan nak koyak. Jangan-jangan. Mula je. Tutup je mata dulu. Buat. Nanti lama-lama kita akan nampak perbezaan kita dulu dengan sekarang. Itu je lah saya nak nasihat saya lah. Wah, terima kasih. Jutaan terima kasih diucapkan kepada Puan Nadia atas kesudian untuk berkongsi ilmu, banyak ilmu tentang journaling pada hari ini. Kami sangat menghargainya dan hari ini banyak ilmu yang beroleh. Saya juga pasti peserta yang bersama-sama kita dari mula sampai akhir dalam program kita pada hari ini banyak juga memperoleh ilmu baru. Okey, baik. Sebelum kita memulakan, sebelum kita akhiri majlis Let's Learn Journaling, diminta kerjasama semua untuk mengisi borang maklum balas tentang program pada hari ini menggunakan pautan yang kami kongsikan di chat box. Jadi kita akan start sesi sesi cabutan bertuah. Tapi sebelum tu kita nak ambil gambar dulu. Para peserta boleh buka kamera anda semua. Kita akan ambil gambar bersama Puan Nadia. Okay, get ready semua ambil gambar, boleh buka kamera. Okay. Sedia? Satu, dua, tiga. Freestyle lagi satu, satu, dua, tiga. Okay. Thank you for being sporting. Jadi kepada para peserta, jangan tinggalkan Google Meet ini lagi kerana kita masih ada sesi cabutan bertuah. Okey Faris, boleh cuba terangkan sikit apa yang kita akan lakukan selepas ini? Boleh Aida. Okey. Program Hunting Something ada menganjurkan sesi cabutan bertuah. Okey, sesi cabutan bertuah ni akan dijalankan menggunakan wheel picker. Wheel picker. Wheel picker ni baru, dia punya pusing-pusing tu baru kat internet punya. Nama-nama peserta telah pun dimasukkan ke dalamnya tanpa melengahkan masa. Mari kita lihat siapakah insan yang bertuah ni. Jadi let's spin the wheel.
tempat ketiga jatuh kepada Diana N. Diana N ada ke dalam ni? Cuba komen sikit kalau ada Diana N. Panggilan satu untuk Diana, Diana N. Panggilan dua untuk Diana N. Oh, panggilan masih tak ada orangnya. So kita akan lakukan pusingan kedua untuk tempat yang ketiga. Okay. Okey. Tempat ketiga datang kepada Syah. Syah ada ke dalam ni Syah? Sila komen dekat chat box. Boleh komen sikit Syah. Cakap Syah. Saya ada, saya ada. Panggilan pertama untuk Syah. Tadi rasa oh ada orang ke. Tanya Syah. Tanya Syah. Okey, jadi untuk tempat kedua bagi cabutan bertuah, let's spin the wheel. Okey, kita dah ada pemenang. Amirul Rashid. Amirul Rashid ada ke dekat sini? Boleh komen sikit. Komen sikit kat chat box Amirul Rashid. Amirul Rashid. Amirul Rashid satu. Amirul Rashid, panggilan pertama untuk Amirul Rashid. Panggilan kedua Amirul Rashid. Okey, panggilan terakhir untuk Amirul Rashid. Okey, nampaknya orangnya tak ada dekat sini. Kita akan buat pusingan kedua untuk let's spin the wheel. Kita tengok siapa yang bertuah. Okey, let's spin the wheel. Okey, tempat kedua jatuh kepada Irina Syuhada. Irina Syuhada ada ke kat sini? Cuba komen sikit. Boleh komen sikit. Saya ada kat saya. Sini. Panggilan pertama untuk Irina. Irina ada ke? Irina mana? Panggilan kedua untuk Irina. Panggilan ketiga untuk Irina. Alah, susah betul Faris ni nak dapat hadiah ni. Itulah. Bagi saya je lah Aida, bagi saya. Okay, kita buat pusingan ketiga untuk tempat kedua. Let's spin the wheel. Okey, kita ada nama lagi. Syahri Arunakalam. Ada ke orangnya dekat sini? Sila komen di chat box kalau ada. Ish, mana orangnya? Panggilan pertama. Syahri. Syahri. Panggilan kedua untuk Syahri. Panggilan ketiga untuk Syahri. Alah sayangnya. Alah sayangnya. Okay, bagi kita je lah Aida, bagi kita. Ya, masih. Yang lain masih ada peluang. Jangan left lagi. Jangan left lagi. Jangan lagi. Banyak lagi okay. Peluang. So, kita cuba lagi sekali ya Faris. Untuk okay. Pusingan keempat saya rasa. Let's spin the wheel. Kita dah ada pemenang. Daniel. Daniel ada ke kat sini? Daniel bin Abdul Rahman. Rahim. Daniel bin Abdul Rahim. Oh, ada orangnya. Ada orangnya. Akhirnya. Akhirnya. Tanya. Tanya Daniel bin Abdul Rahim. Okay. Faris teruskan. Dan yang paling kita tunggu-tunggu. Tempat pertama. Drum roll. Let's spin the wheel. Asma. Kita ada pemenang ni Asma. Cuba komen sikit Asma. Ada ke dalam ni Asma? Dekat saya tempat pertama. Oh ada. Alhamdulillah. Tanya kepada Asma. Tanya kepada Asma. Tanya diucapkan kepada semua pemenang cabutan bertuah sebentar tadi. Ucapan terima kasih juga kepada semua peserta yang sudi
untuk melapangkan masa bagi mengikuti program kita pada hari ini. Akhir kata, saya dan Aida mewakili Comfest Sense of Sustainability 2022 dengan rendah diri. Ingin meminta maaf jika kami ada salah silap dan salah selama kami mengendalikan aktiviti ini, dan kami juga berharap kalian semua belajar sesuatu dari aktiviti kita pada hari ini. Betul tu Faris, pada siapa yang tak dapat peluang untuk memenangi cabutan bertuah ini, tak apa, jangan sedih. Betul. Jangan risau, insyaAllah ada rezeki aktiviti kita ataupun event pada masa akan datang. Betul. Jadi kita akhiri majlis kita pada hari ini. Ini thank adalah SOS 22. Thank Bye you. Everyone. And stay safe. Thank you everyone.